Pemain bertahanan Sabah FC Muhammad Rizal Muhammad Ghazali mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Petaling Jaya atas pertuduhan memukul teman wanitanya awal Jun lalu. Tertuduh yang juga bekas pemain bola sepak kebangsaan turut mengaku tidak bersalah atas tuduhan merosakkan telefon bimbit Hani Farhana Hasrul Sani. Mengikut pertuduhan, Muhammad Rizal didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum penjara setahun atau denda RM2,000 dan Seksyen 427 Kanun Sama memperuntukkan hukuman 3 bulan penjara atau denda. Magistrate Zafran Rahim Hamzah menetapkan jaminan sebanyak RM3,500 dengan seorang penjamin. Pada 7 Jun lalu, Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid dalam satu laporan memberitahu pihaknya telah menahan seorang bekas pemain bola sepak kebangsaan kerana disyaki mencederakan teman wanitanya di sebuah hotel. Kejadian itu berlaku akibat perselisihan faham antara mangsa dan teman lelakinya yang disyaki menyebabkan kecederaan di bahagian badan mangsa. Sebutan semula kes 24 Ogos ini.